Hai, Assalamualaikum. Hari ni saya technician hospital nak bagi tahu korang yang hari ni saya akan repair untuk back glass iPhone X. So ni customer hantar, kira baru pakai beberapa minit ke jam macam tu lah. Kira baru lagi, baru keluar dari kotak. So baru nak masuk apply ni dah jatuh macam ni. Aku boleh tengok sendiri lah. Tapi nasib LCD dia kira okey lah. Kira tak ada apa-apa pun crack ke apa, cuma just belakang je. Ni dia. Kira maybe excited sebab phone baru kan. So hari ni saya nak tunjukkan cara tukar back glass untuk iPhone X ni lah. So sebelum tu kalau macam korang ada Instagram, korang boleh like ataupun buka page untuk hospital punya. So kalau macam ada Facebook ke, boleh like page untuk tag ke kawan korang ke, untuk tengok video-video apa-apa dekat hospital punya Facebook. So yang mana main Twitter tu kira boleh buka juga. And siapa yang suka layan YouTube untuk tengok video ke, macam post ni kita akan post dekat YouTube juga lah untuk share untuk korang nak tengok ke. Kira banyak untuk repair iPhone punya part ni, kira untuk iPad ke apa, kita akan share kat situ. So kalau macam korang ada masalah apa-apa, korang boleh contact macam nombor yang kat bawah ni lah. Untuk macam sebarang problem, korang boleh contact admin. So admin akan reply balik yang check korang atau call gitu lah. Okay, sekarang kita nak start. So ni saya nak tunjuk balik lah, kira back glass crack. Kira dia akibat dia jatuh lah. So ni kau boleh tengok lebih dekat lagi lah. So kira LCD dia kira still ok. Kau boleh tengok kira just belakang ni lah. Okay, sekarang kita nak start repair lah. First ni kita kena off untuk safety lah sebenarnya. Okay, ni kita nak selamatkan benda-benda yang penting macam LCD ke, kamera ke daripada rosak. So ni kita kena pakai blower. So kalau kita tengok ni blower untuk panaskan drilling untuk LCD. Sebab kalau macam yang iPhone paling latest kira dia ada gam kat tepi tu, kira macam silikon gitu lah kira. So kita start lah. So ni kita buat hati-hati.
kamera pun kena buka juga. Sebab takut kamera bila kena panas lah, dia boleh rosak kat lah. Kira lens dia boleh rosak. Okay, so ni motherboard dia lah. Kecil je. So ni kamera dia. So sekarang kita nak buka bateri lah. Untuk selamatkan bateri dia. Kalau takut macam bateri tu terlalu panas kan, kira boleh kembungkan bateri tu atau boleh rosakkan dalaman dia. So sekarang ni saya baru lepas keluarkan tape untuk bateri ni. So kalau korang nak tengok, korang boleh tengok ni lah. Kira ni tape dia. Ni tape daripada bateri tu sendiri lah, untuk lekatkan bateri tu dengan dia punya body dia. Okay. So saya sambung sekarang untuk buka bateri. Okay, ni kira bateri untuk iPhone X. Kira dia ada dua, tapi dia sekali ada punya connector. Okay. So sekarang kat sini saya tunjuk lah. Kira ni receiver untuk iPhone X. Kira wireless charger untuk iPhone X lah. So kalau receiver ni kita kena cabut dulu untuk safety dia. Takut terkoyak ataupun tercalar ke bahagian ni, kira memang receiver tu boleh rosak terus lah. Kita tak boleh pakai untuk wireless charger ni. Okay. Sekarang saya akan tunjuk. So kita buka dulu tu. Kita sekarang dah lekat skru semua. Kita akan cabut receiver dia dengan hati-hati ya.
So kalau tengok ni kira receiver untuk iPhone X lah. Ni. Dia memang nipis je. Kalau macam salah buat tu memang boleh rosak. Ni tak ada. So kita kena simpan dulu ni. Okey. Sekarang kita nak buka gelas kat belakang yang pecah ni. Kau boleh tengok ni lah. Kita akan start sekarang lah. Kita akan pakai blower ni balik untuk panaskan dia punya gelas kat belakang tu. Sampai saya blower tu saya akan cabut lah kira yang kaca-kaca berlebihan. Okey, sekarang kita dah siap buat back glass replacement. Kau boleh tengok ni. Kira condition dia memang dah cun. So tak ada dah pecah lagi. Kita dah replace dengan yang baru. So kalau korang nak tengok apa yang jadi dekat phone ni, korang boleh tengok video yang akan kita tunjuk ni lah. Ini technician tengah cabut back glass untuk iPhone X. Safety first. Safety first again. Sarut tangan. So ni iPhone X. Okey, itu yang terjadi dekat iPhone X ni. Kira tu semua untuk safety dan macam-macam lagi lah. So kalau korang ada problem dengan phone korang atau problem yang macam ni, korang boleh contact kat nombor bawah ni. So nanti Papa admin akan bagi tahu korang tentang problem tu, macam mana nak solve dan harga untuk repair tu berapa. So kalau korang yang mana tak follow Instagram lagi, so korang boleh tengok dekat Instagram kita and boleh follow balik. And yang mana tak like lagi page FB Eye Hospital, korang boleh buka dekat Facebook and search Eye Hospital. So yang mana suka main Twitter tu, korang boleh tengok Twitter untuk macam yang kaki bawang ke apa, tu korang boleh buka dekat Twitter lah. So yang mana pula layan video, korang boleh share je dekat Hospital punya video. And kat situ macam-macam lagi lah kita akan buat repair. So macam video problem iPhone X ni pun kita akan post kat situ. So yang mana tak tengok tu kita akan bagi tahu kat situ lah. So apa-apa problem korang boleh contact saja admin dekat nombor yang macam ni. So itu sajalah untuk hari ni punya back glass replacement. Okay, so kalau macam ada repair lagi, kita akan post lagi lah video yang macam ni. Okay, itu saja.